Satu amal boleh berbeza pahala antara satu dengan yang lain, bergantung pengorbanannya, keikhlasannya, dan juga kepenatan dan keletihan yang dilalui olehnya. Bila keletihan yang dilalui itu adalah bahagian daripada pilihan yang dia mampu, maka dalam hal ini silahkan untuk memilihnya. Tetapi walaupun dalam hal ini bukan bermakna kita mesti mencari sampai menyusahkan diri, tidak. Al-ajru ala qadrin nasab, pahala bergantung kepada kepenatan. Seseorang dalam beramal, satu amal boleh berbeza pahala antara satu dengan yang lain, bergantung pengorbanannya, keikhlasannya, dan juga kepenatan dan keletihan yang dilalui olehnya. Kenapa di dalam hadis Nabi Muhammad SAW diberitahu orang yang beramal dengan amal yang baik maka akan diberi pahala 10 dan dilipat gandakan kepada 700 dan dilipat gandakan kepada jumlah yang tidak ada batasan. Jadi ada peringkat, satu amal kebaikan kalau dilakukan minimum 10 pahala, pertengahannya 700, yang tertinggi sekali tak ada batasan. Amalnya satu, tapi pahalanya beza. Apa yang membezakan? Boleh jadi niatnya, boleh jadi kepenatan, dan juga kesusahan yang dilalui dalam beramal. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika beliau dalam bermusafir untuk berjihad dalam peperangan Badar, waktu itu ada transport yang satu onta dinaiki oleh 3 orang. Bukan naik sekaligus, tapi silih berganti. Jadi satu onta naik 3 orang, digilir oleh 3 orang. Satu orang naik sampai satu tempat, nanti dia turun naik yang lain. Terus begitu. Waktu itu satu onta itu dinaiki oleh Nabi, Sayyidina Ali, dan Miqdad Ibnul Aswad. Kali pertama naik baginda Rasulullah SAW. Sampailah batasan jarak tertentu, maka Nabi turun mempersilahkan kepada yang lain untuk naik. Maka kata Sayyidina Ali dan Sayyidina Miqdad Ibnul Aswad mengatakan, ya Rasulullah, hak kami untuk menaiki onta ini kami serahkan kepada engkau. Ini tanazul, haknya diserahkan kepada Nabi. Engkau saja naik, bagian kami berdua kami serahkan kepada engkau, sehingga sepanjang perjalanan engkau saja yang naik. Maksudnya untuk memberitahukan redha kalau mereka berjalan kaki dan Nabi yang menaiki onta. Di sini akhlakul ithar, mendahulukan orang lain, apalagi itu adalah Rasulullah SAW. Namun kata baginda Rasulullah mengatakan, ma ana bi aghna minkum wala antum bi aqwa minni. Ma ana bi aghna minkum wala antum bi aqwa minni. Yani saya ini tidaklah merasa cukup untuk mendapatkan pahala seperti mana kamu mendapatkan pahala dengan berjalan kaki, saya pun nak juga pahala jalan kaki. Karena pahala jalan kaki dengan menaiki berbeda, lebih letih orang berjalan kaki berbandingkan naik transport. Jadi kalau kamu dapat pahala karena kamu berjalan kaki, dengan letihnya kamu berjalan kaki pahala itu lebih, saya pun nak juga pahala itu, maka saya berjalan kaki. Adapun kamu nak tunjuk kuat berjalan kaki tidak menaiki onta, saya lagi kuat daripada kamu untuk jalan. Untuk bagi tahu, kalau kamu nak tunjuk kuat, aku lebih kuat daripada engkau nak jalan. Tetapi kalau kau nak bagi tahu nak dapatkan pahala dengan berjalan kaki, aku nak juga pahala itu.
Di sini Nabi memberitahukan tentang bagaimana pahala lebih diberikan oleh Allah dalam berjihad ketika berjalan kaki berbandingkan yang menaiki, maka Nabi pun nak juga mendapatkan pahala yang lebih karena keletihan dalam berjalan lebih daripada menaiki kendaraan. Al-thawabu ala qadri nasab atau al-ajru ala qadri an-nasab. Pahala itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala diukur daripada keletihan. Fahimtum? Walihada, walaupun dalam hal ini bukan bermakna kita mesti mencari sampai menyusahkan diri, tidak. Ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aisarahuma. Nabi kalau diberi dua pilihan, yang satu mudah, yang satu sukar, Nabi pilih yang mudah. Kalau kita pilih yang sukar kan dapat pahala lebih. Ya kan diukur kalau semakin letih semakin banyak pahala. Dalam hal ini bila keletihan yang dilalui itu adalah bahagian daripada pilihan yang dia mampu, maka dalam hal ini silahkan untuk memilihnya. Tetapi bila dalam hal ini keletihan justru boleh memberikan satu masalah sementara dia mampu untuk mengelak daripada masalah itu, maka hendaklah dia mengelak daripada hal-hal yang memudaratkan. Wala tulqu biaidikum ila at-tahlukah. Kamu jangan campakkan diri kamu kepada hal-hal yang membinasakan. Lalu Sayyidina Rasulullah masuk ke rumahnya, mendapati di kawasan masjid situ ada tiang, di antara dua tiang itu ada tali diikat. Kemudian kata Nabi, ini apa? Katanya, ini tali untuk istrimu wahai Rasulullah, kalau sholat dia berdiri, kalau di saat tidak mampu dia akan pegang kepada tali itu, memaksakan diri untuk berdiri dengan bersandar dengan tali tersebut. Maka kata Nabi mengatakan, lepaskan. Sholatlah kamu dalam keadaan berdiri, kalau tak mampu duduk. Di sini dilarang untuk menyusahkan diri sendiri, dilarang untuk memudaratkan diri sendiri. Walaupun dalam ibadah, kesusahan yang diberikan pahala hendaklah tidak mendatangkan kemudaratan. Tidak boleh berdalih untuk mendapatkan pahala lebih dengan susah dan penat, bila susah dan penat itu boleh memudaratkan kepada tubuh badan diri sendiri. Ada seorang di zaman Nabi, dia gagah. Kemudian dia tanya, ya Rasulullah, saya nak berpuasa. Kalau kata Nabi, puasa sunnah lah maksudnya, 1 bulan 3 kali. Tak kisah 1 minggu pertama 1 hari, minggu pertama kedua 3 hari, walhasil yang penting dalam 1 bulan 3 hari. Katanya saya mampu. Anjurkan oleh Nabi 3 hari putih. Katanya saya mampu. Katanya kalau begitu Isnin dan Khamis. Saya mampu lebih daripada itu. Katanya Nabi, puasa Daud, sehari puasa sehari tidak, tak ada lagi yang lebih baik daripada itu. Katanya saya mampu lebih daripada itu. Falhasil lelaki itu akhirnya setiap hari berpuasa, hari-hari puasa. Jumpa tahun ke depan dengan Rasulullah, badannya kurus, mukanya pun tak seperti yang dulu nampak segak. Nabi pun tak cam wajahnya. Kemudian kata lelaki itu, ya Rasulullah, kamu tak ingat kepada saya? Kata, siapa kamu? Kata, saya dahulu tahun lepas yang bertanya kepada engkau tentang puasa. Kata Nabi, kenapa Anda jadi dengan kamu punya tubuh badan? Bagi tahu dia puasa setiap hari. Ditegah oleh Nabi, dilarang oleh Nabi. Jadi ketika seseorang ingin beribadah dan ingin mendapatkan pahala melalui penat dan susah, jangan sampai penat dan susah mendatangkan kemudaratan.